UMNO perlu mengikis budaya gila jadi calon yang sudah meresap dalam parti sekiranya mahu mengembalikan kepercayaan semula rakyat khususnya orang muda. Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Johari Abdul Ghani berkata budaya itu antara faktor parti merekodkan prestasi buruk selepas pilihan raya umum ke-12 PRU-12 sehingga kekalahan teruk pada PRU-15. Beliau yang juga Menteri Peladangan dan Komoditi berkata demikian ketika merasmikan mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Air Hitam. Johari berkata selepas melalui 11 PRU dengan menang 2/3, UMNO dilanda tsunami yang menyebabkan hilang 5 negeri. Menurutnya, walaupun ketika itu UMNO menang 2/3, namun melalui analisa kemenangan, jumlah majoriti diraih parti semakin lama semakin menipis. Kerana apabila dapat jadi calon, otomatik menang. Maka benda itu masuk sikit-sikit tanpa kita sedar. Tetapi rakyat telah bagi kita simptom. Apa simptom dia bagi? Daripada pilihan raya pertama sampai pilihan raya ke-11. Walaupun kita menang 2/3, kalau kita analisa kemenangan kita ini, jumlah majoriti yang kita dapat ini mungkin lama mungkin tipis. Mungkin lama mungkin tipis. Mungkin lama mungkin tipis.